another one. Steady. Steady, Julian. Selamat pagi, guys. Yeah. Hari ini kita turun casting. Kita tengok apa hasilnya, guys. Nanti kita update lagi. Yeah. Okay, guys. Hari casting, guys. Sama-sama kita, Julian dan Dom Rimau. Di manakah spot kita hari ini, guys? Okay. Kita Sematan, guys. Sambut kemang. BBGT. Oh, tu, strike terus, kawan. Steady, Julian. MG. Yeah! Itu dia, Julian. First strike. First MJ for the day. Terbaik, Julian. Dah lama kayu. Dah lepas dah feedingnya. Lepas dah. Itu dia tanda. Good size. Tanda. Itu dia. Dom strike. Seekor merah tanda. Good size, guys. Hey, guys. Kerapu, guys, kecil. Kerapu kecil, guys. Apa nih, guys? Kena game.
Airnya setengah surut tadi kata. Ada tapi nya si size kecil dah tu. Si gresip. Sambut kumang. Hey guys, track hari ini kerapuk. Kerapu dah. Yeay. Hai guys, hujan lebat dengan ribut yang kuat 30-40 knot. Kami terpaksa balik awal.